Minta baru. Silakan. Terima kasih Datuk Seri Yang Ketua. Terima kasih sahabat saya Sekijang. Saya tertarik apabila Yang Berhormat menyentuh mengenai perniagaan online. Cuma saya juga sependapat dengan Yang Berhormat, tak pasti sama ada bil ini atau round undang-undang ini akan merangkumi perniagaan online ini atau atas talian ini. Kerana kita melihat sejak daripada tahun beberapa tahun yang lepas, terutamanya tahun 2016, berbagai kajian telah dibuat dan juga satu ramalan telah dibuat oleh pihak yang satu yang disebut laporan penipuan ekonomi, meramalkan bahawa akan berlaku dalam tempoh 5 tahun ini banyak penipuan di dalam perniagaan online ini. Dan banyak syarikat terpaksa menghabiskan keuangan mereka, masa mereka untuk menangani masalah penipuan ini. Jadi adakah Yang Berhormat bersetuju kalau saya katakan, saya cadangkan bahawa Kementerian KPDNKK terutamanya perlu mengambil suatu langkah yang serius, yang fokus untuk merangka suatu peruntukan undang-undang yang boleh cover ataupun merangkumi aspek perniagaan ini, kerana ianya telah melibatkan suatu macam masalah yang besar di kalangan rakyat kita yang memang mereka percaya. Sekarang ini amalan perniagaan online ini cukup popular, tapi banyak yang kita terima aduan daripada rakyat bahawa mereka ditipu. Paling kurangnya barang yang dipamerkan sebelum mereka beli itu yang menarik perhatian mereka sehingga mereka beli, akhirnya yang terima tu tidak sebagaimana yang dipaparkan. Itu tak termasuk harga lagi. Itu dari segi keadaan barang itu sendiri. Jadi adakah Yang Berhormat boleh setuju dengan cadangan saya ini? Terima kasih. Terima kasih sahabat saya daripada